Kembali bersama kami dan kita masih lagi berada dalam bulan kebangsaan iaitu sehingga 16 hari bulan September ini di mana kita akan bersama menyambut Hari Malaysia dan ini merupakan tarikh yang cukup penting untuk kita di bumi Malaysia ini. Kita akan bincangkan sedikit mengenai sambutan itu. Negaraku Sehati Sejiwa merupakan tema yang berterusan untuk sambutan bulan kebangsaan ini dan sambutan Hari Malaysia 2017 adalah topik kita seterusnya bersama dengan Puan Mariam Omar Matusin yang merupakan Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Negeri Sabah. Terima kasih kerana bersama kami. Terima kasih kembali. Dan kita ringkaskan sedikit tentang sambutan yang pasti gilang-gemilang yang bakal diraikan 16 September ini. Bagaimana tentang konsep sambutan dan juga intipatinya? Okey, terlebih dahulu terima kasih kerana mengundang Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar ke dalam segmen ini. Suka saya menyatakan sambutan Hari Malaysia Negara Ku Sehati Sejiwa dipengerusikan bersama oleh Yang Berhormat Datuk Seri Senator Saleh Said Kewak, Menteri Multimedia, Komunikasi dan Multimedia dan Menteri Kementerian Pelancongan Kebudayaan dalam Sekitar Negeri Sabah Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun. Okay, setakat ini sambutan sedang kita laksanakan sama ada di Tapak ataupun Presiden-Presiden Keurus Setiaan. Maknanya persediaan telah kita mulakan sebelum selesai acara Hari Kebangsaan sebab dia ada persamaan, ada perkaitan atau kesinambungan antara kedua-dua sambutan ini. Dan bersempena dengan sambutan Hari Malaysia 2017, apakah mungkin pengisian di dalam sambutan itu sendiri? Seperti mana kita saksikan diperarakannya, ada sambutan dengan pembawaan jalur gemilangnya. Bagaimana, apakah pengisian tahun ini? Okey, Kerajaan melihat sambutan Hari Malaysia merupakan satu sambutan yang inklusif untuk seluruh rakyat Malaysia, merupakan sempadan budaya, agama dan bangsa. Dan untuk itu jawatankuasa telah menyediakan pelbagai acara sama ada sambutan secara rasmi dan acara secara santai. Untuk acara secara santai kita akan bermula dengan beberapa booth pameran, juga beberapa persembahan-persembahan yang dikendalikan oleh Kementerian Multimedia, Komunikasi dan Multimedia, maknanya ada sediakan beberapa booth di Tapak. Dan acara sambutan rasmi bermula yang akan disiarkan secara langsung oleh RTM pukul 8 malam pada 16 September yang merupakan acara kemuncak. Bagaimanapun awal daripada itu, kita telah menyediakan beberapa acara. Contohnya misalnya Konvoi Merdeka pun telah dilaksanakan dan akan berakhir pada 16 hari bulan September di Tapak Sambutan. Dan untuk sambutan acara rasmi kita menyediakan antaranya ketibaan-ketibaan tetamu-tetamu kehormat. Suka saya menyatakan tetamu kehormat yang akan hadir ialah Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sabah dan Tok Puan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Isteri, Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri dan serta Isteri, Ketua Menteri Sabah dan Isteri, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak serta Isteri. Dan di samping itu jawatan kuasa sambutan juga menjemput Menteri-menteri besar dan ketua-ketua menteri di Semenanjung untuk hadir bersama memeriahkan sambutan Negaraku Sehati Sejiwa. Seperti saya nyatakan tadi, sambutan ini merupakan satu inklusif di mana kita akan manifestasikan sambutan Malaysia bukan hanya pada 16 hari bulan dan bukan hanya di Sabah ataupun Sarawak. Walaupun kita terpisah dari segi geografi, but then kita telah awal, kita telah dididik dengan kita adalah bersama. Dan untuk itu bagi acara persembahan Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah di bawah Kementerian Pelancongan Kebudayaan Negeri Sabah serta Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Sabah menunjangi ataupun menyelaraskan persembahan-persembahan yang akan dibuat pada malam tersebut sebaik saja selepas upacara rasmi. Dan bagaimana pula dengan konvoi Kembara Merdeka untuk tahun ini? Okey, konvoi Kembara Merdeka telah dimulakan di Batu Pahat dan ini merupakan sebahagian juga daripada sambutan Hari Kebangsaan dan akan berakhir pada 16 September. Dan dia menjelajah di seluruh negara, membawa semangat cinta akan negara dan berakhir di Kota Kinabalu di tapak sambutannya itu di Kompleks Sukan Kota Kinabalu untuk
menterjemahkan untuk memanifestasikan sebenarnya what is Hari Malaysia all about. So maknanya mungkin ada yang melihat penjelajahan tersebut hanya sekadar menjelajah, tetapi pada kami kembaran merdeka adalah untuk kita menelusuri jauh ke dalam, menyelami hati budi, melihat dengan mata hati apa sebenarnya keadaan kita, bagaimana dan bagaimana pencapaian telah kita capai, dan ini akan diterjemahkan secara langsung pada 16 bulan September nanti. Dan tema untuk sambutan Hari Malaysia pada tahun ini, Negaraku Sehati Sejiwa, merupakan tema yang berterusan yang kita terus bawakan sehingga 16 September ini. Ia amat bertepatan, sinonim dengan konsep perpaduan di antara kaum dan masyarakat di negara kita. Bolehkah Puan huraikan sedikit pada Puan, apakah maksud tema ini? Okey, Negaraku Sehati Sejiwa. Pada saya, mungkin orang melihat just perkataan negara, tetapi kita adalah pewaris pada apa yang telah diperjuangkan daripada dahulu sehingga sekarang. Maknanya negara ini akan kita kekalkan, budayanya, agamanya, adat budayanya yang pelbagai. Tetapi walaupun kita berada dalam silang budaya, walaupun kita pelbagai warna kulit dan sebagainya, keutuhan kita telah terbukti sejak daripada awal kemerdekaan sehingga sekarang. Dan sambutan Hari Malaysia Negaraku Sehati Sejiwa, maknanya kita menyeru dan kita menghendaki seluruh pelusuk penduduk kita, baik di desa, di bandar dan sebagainya, kerana hanya pada kita lah sendiri akan membentuk negara ini supaya dia akan berterusan. Dan sehati sejiwa maknanya kita cuma ada satu misi ke arah negara kita yang berdaulat. Dan mungkin juga kepada mereka di luar sana yang tertarik dengan apa yang kita bincangkan, ingin turut serta dalam sambutan nanti yang bakal diraikan pada 16 hari bulan September, apakah pesanan Puan kepada masyarakat di luar sana yang ingin bersama-sama pada tarikh itu di Sabah? Okey, jawatan kuasa mensasarkan khalayak seramai 15,000 orang. Wow. 15,000 orang yang terdiri daripada penjawat awam, kerajaan negeri dan persekutuan. Sebab di negeri Sabah kita ada dua jawatan, penjawat awam, persekutuan dan negeri. Kemudian pelajar-pelajar IPTA, IPTS, sekolah-sekolah dan orang awam. Namun demikian, walaupun sasaran 15,000, kami mengalu-alukan kedatangan semua pelusuk masyarakat untuk datang meraihkan. Dan pada malam tersebut, antara acara yang akan dilakukan ialah menandatangani buku catatan Hari Malaysia sebagai simbolik kepada pembentukan Malaysia. Dan buku ini akan ditandatangani oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bersama Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah dan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak. Ini menunjukkan walaupun kita dipisahkan oleh geografi, tetapi balik kepada tema Negaraku Sehati Sejiwa, we belong to one. So saya pada masyarakat atau penduduk yang di luar yang ingin datang, sama ada daripada Sabah ataupun daripada seluruh Malaysia, kami mengalu-alukan. Dan untuk itu saya ingin menyatakan datang bermalam, tapi kenalah membuat tempahan hotel lebih awal. Sebab keadaan kami di Sabah, we have a lot of tourist, tapi dari segi bilik-bilik untuk penginapan kami agak berkurangan. But then kita ada banyak homestays dan sebagainya. So kami memang mengharapkan sambutan daripada seluruh pelusuk untuk datang meramaikan acara kita bersama. Sebab acara ini bukan acara Kerajaan Negeri Sabah, tetapi acara where each and every one of us belongs to. Dan itulah semangat yang kita inginkan daripada semua. Dan kalau kita lihat dari segi intipatinya, juga ketua-ketua menteri dan menteri-menteri besar daripada seluruh negara akan dijemput hadir tanpa mengira perbezaan politik. Semuanya harus turut serta kerana ini merupakan sambutan untuk kita raikan pembentukan satu negara yang berdaulat, Malaysia. Dan suatu yang cukup istimewa kepada semua rakyat Malaysia yang mengibarkan jalur gemilang. Mungkin kita juga boleh bincangkan sedikit tentang keunikan Sabah dan Sarawak yang akan dibawa nanti ke dalam sambutan ini. Okey, keunikan Sabah dan Sarawak. Ingin saya menyatakan sambutan Hari Malaysia diadakan secara bergilir-gilir di antara Sabah, Semenanjung dan
Sarawak. Mm-hmm. Tahun ini merupakan tahun ketiga sambutan dibuat di negeri Sabah. Tahun 2015 juga diadakan di Sabah. Okay, keunikan tentang masyarakat Sabah. You're talking about masyarakat Sabah. Terdiri daripada pelbagai masyarakat, rentas budaya, adat resam. Mm-hmm. Tetapi semua itu menjadikan kami di Sabah khususnya satu. Mm-hmm. Tanpa mengira apa budaya yang diamalkan, apa agama yang dianuti, apa warna kulit. So itu antara keunikan yang ada di Sabah, dan ini akan ditonjolkan dalam persembahan yang akan dilakukan oleh Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah melalui 5 segmen. Mm-hmm. Saya tidak ingin bercerita panjang sebab saya tidak mau memberikan spoiler. Saya mengharapkan lebih ramai yang datang. So bila saya telah nyatakan lebih awal, free show sudah. Yeah, so it is better supaya lebih ramai yang akan datang memeriahkan, menyemarakkan semangat negaraku sehati sejiwa. Keunikan Sabah pada saya, kalau kita lihat dalam perlembagaan disebut 44 cabang kaum dan budaya di Malaysia ini, di Semenanjung kurang daripada 10, yang berbakinya semua di Sabah dan Sarawak. Jadi inilah yang kita dapat lihat dalam garapan pementasan nanti, kesatuan budaya dan cerminannya di dalam pertunjukan pentas, pebarisan, adat resam, budaya, warna-warni, baju-baju yang bakal dipakai nanti. Semuanya datang daripada keunikan budaya itu sendiri. Jadi ia cukup unik, dan juga makanannya yang pelbagai. Ya, betul. Kalau di Semenanjung kita lebih gemarkan durian, di Sabah mereka lebih gemarkan bambangan. Bambangan pun sekarang telah dijadikan sebagai jus bambangan. Yeah. Dan tat bambangan. Dan semasa persembahan nanti ya, akan disantuni oleh seramai 1,500 peserta. Dan ini mewakili 218 etnik yang berada di Sabah, dari pelbagai segi budaya dan sebagainya, serta kerencaman budaya dan makanannya seperti yang penerbit nyatakan tadi, bambangan, dan banyak lagi makanan-makanan yang unik kepada Sabah. Bambangan is sort of keseluruhan masyarakat Sabah tahu. Demikian juga dengan ampap, keseluruhan masyarakat Sabah tahu. Be it dia dusun kah, dia bajau kah, Chinese kah, everybody makan makanan yang sama. So it's hard for you to see sama ada apa etnik yang diwakili. Ya, itu pun sesuatu yang unik tentang Sabah. Semuanya agree sama. Yeah. Hanya orang Sabah saja tahu, dan mereka pun tidak mengambil kira perbezaan itu, dijadikan sebagai sumber kekuatan lebih daripada sumber kuat, sesuatu yang membezakan mereka. Jadi inilah mungkin sesuatu yang boleh kita juga ambil sebagai iktibar di sini di Semenanjung. Kesatuan di Sabah dan Sarawak suatunya suatu yang cukup istimewa yang boleh kita ambil sebagai iktibar untuk kita sama-sama raikan sambutan Hari Malaysia nanti 16 September, dan temanya Negaraku Sehati Sejiwa. Kibarkan jalur gemilang anda menjelang sambutannya nanti. Terima kasih kita ucapkan kerana sudi bersama kami dalam siaran Selamat Pagi Malaysia. Kita akan berehat seketika untuk memberi laluan kepada Jabatan Met Malaysia, dan sambungan kita di sini nanti kita akan bawakan juga daripada Gunung Kinabalu, Rhythms of Kinabalu. Kita akan bersama dengan Encik Muhammad Raizuli Mat Jusoh, Pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Sabah, untuk bincangkan tentang Rhythms of Kinabalu ini. Kita juga akan melihat kepada tarian Sumazau yang bakal kita bawakan di dalam studio nanti.